Bila korang try patch ni memang berkesan. Kalau korang tengok, dia buat daripada cinnamon, 100% organik. Dia ada 6 patch dan dia last kepada 12 jam. Memang berkesan. Dia malam-malam dia tak adalah batuk. Aku suggestkan korang pakai dekat anak korang sebagai ikhtiar lah untuk batuk dia ni, batuk budak ni. Itu saja. Kalau korang berminat nak beli, boleh tengok beg kuning ataupun link yang aku dah sediakan di bawah.